mahu syarikat yang dilantik kerajaan untuk menyelenggara kemudahan jalan ke kawasan kampung di Suk dekat Keningau melakukan kerja mengikut jadual. Tan Sri Kurup dan juga ahli Parlimen Pensiangan berkata ia penting bagi memastikan kemudahan jalan raya di kawasan berkenaan sentiasa dalam keadaan yang baik sekaligus memudahkan aktiviti harian penduduk kampung. Jadi saya minta kerjasama daripada syarikat itu. Oleh karena saya sendiri telah menyaksi bahwa jalan raya yang sepatutnya diselenggara jalan raya itu tidak diselenggara dengan mengikut jadwal-jadwal tertentu. Jadi apabila hujan datang ke begitu, dan jalan raya itu tetap menjadi jalan yang tidak baik, menghalang petani-petani tuaf akses tu tanah-tanah mereka. Jadi oleh yang demikian saya minta kerjasama daripada syarikat itu. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan Majlis Hari Keluarga dan Peresmian Kawasan Rukun Tetangga KRT di Dewan Kampung Skim Penempatan Karamatoi A di Suk. Berucap merasmikan majlis ini, Tan Sri Kurup mahu setiap pengurusi KRT menjadi ejen yang bertindak membantu kerajaan dalam menyampaikan maklumat yang tepat berhubung dasar-dasar kerajaan. Dia juga berharap setiap ahli komuniti KRT lebih proaktif dalam menganjurkan pelbagai program kemasyarakatan yang memberi manfaat kepada masyarakat setempat.